بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وَالْأَرْحَامِ إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها fainna kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar amma ba'd tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala uh, pagi ini merupakan uh, pengajian buat siri yang keenam ya kelas kita yang keenam yang mana kita masih lagi Uh, membincangkan tentang uh, Lafaz Salawat yang bersumberkan dari pada enam Sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat yang kita telah pun ulang-ulangkan uh, sebelum ini dan Insya Allah pagi ini kita akan mulakan dengan kita membaca kembali lafaz salawat yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita melalui jalan enam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selesai sahaja kita membaca uh, lafaz salawat tersebut ya berkenaan bersangkut juga dengan hari Jumaat maka kita akan kupas ada dua nama Allah Subhanahu Wa Taala yang disebutkan di penghujung lafaz salawat yang kita akan baca. Dua nama itu adalah nama Hamidun dan juga nama Majidun. Apakah itu Hamidun dan apakah itu Majidun? Apakah kelebihan, kesan setelah kita mengetahui Allah ini Hamidun yang maha terpuji, majidun, yang maha agung ataupun yang maha mulia insyaAllah kupasan itu kita akan sama-sama uh, dapatkan pada pagi ini insyaAllah baik kita mulakan terlebih dahulu uh, tuan-tuan dan perempuan rahimani wa rahimukumullah kita mulakan bacaan lafaz salawat yang pertama daripada sahabat Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu. Okey, ini adalah lafaz salawat ataupun selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling sahih sekali. yang paling terbaik sekali riwayat yang paling sahih, yang paling sabit, yang paling kuat adalah daripada riwayat Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu. Baik, kita bacakan lafaz selawat yang pertama muka surat yang ketiga bagi sesiapa yang ada mendapat nota ya keseluruhan lafaz selawat itu ikut saya baca kita baca bersama-sama selawat tersebut bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد كلفصي okay, العنتبه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ke okay, lafaz yang keempat masih lagi riwayat uh, Kaab bin Ujrah radhiyallahu anhu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد Okay. Daripada riwayat, uh, bersumberkan sahabat yang pertama, hanya ada empat lafaz, empat bentuk selawat yang diajarkan oleh Nabi SAW. Okay, kita teruskan dengan uh, bentuk selawat yang bersumberkan daripada sahabat yang kedua iaitu Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Mari kita bacakan uh, bentuk selawat yang lafaz pertama. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد لفظ <سؤال> بنتو ينكدوا اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم

اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته. kemabaran taala an al ibrahim fil al alamin innaka hamidum majid okay. sahabat yang ketiga sahabat yang kedua yang kita sebutkan namanya abul umid as-saidi radhiyallahu anhu beliau hanya ya mempelajari tiga bentuk uh, ataupun tiga lafaz selawat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey kita teruskan bacaan selawat yang ketiga daripada sahabat yang ketiga iaitu bersumberkan daripada riwayat Ibnu Mas'ud Al-Anshari radhiyallahu anhu. Okey ini adalah uh, sumber hadis daripada Ibnu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Mari sama-sama kita mengulang kaji, kita membaca kembali lafaz-lafaz ataupun bentuk-bentuk salawat yang diperolehi oleh Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Boleh ikut saya baca bersama-sama. Okey, lafaz yang pertama, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Sekejap ya. Okay. Okay, kita teruskan lafaz yang kedua. Bacaan uh, bentuk salawat yang kedua. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم bil alamine innaka Hamidum Majid ya, alhamdulillah kita telah selesai uh, membaca salawat uh, yang bersumberkan daripada uh, Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu baik sekarang kita akan teruskan Uh, bacaan salawat yang keempat daripada sahabat yang disebutkan Abu Mas'ud Uqbah bin Amr radhiyallahu anhu. Okay. Daripada uh, riwayat Abu Mas'ud Uqbah bin Amr yang merupakan sahabat yang keempat yang kita mendapat tahu selawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mari kita bacakan lafaz yang pertama okey selawat yang ini ada ada penyebutan nabi itu seorang rasul yang ummi okey ikut saya membacanya kita ulang ulang lafaz yang pertama اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد النبي الْأُمِّ وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Okay, ini adalah الأول daripada riwayat sahabat yang keempat iaitu daripada Abu Mas'ud Uqbah bin Amr radhiyallahu anhu baik kita teruskan bacaan selawat bentuk yang kedua Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم innaka okay. hamidum majid kita teruskan dengan lafaz salawat ataupun bentuk salawat yang ke uh, yang kelima iaitu yang kelima maksudnya adalah lafaz salawat yang datangnya yang bersumberkan daripada riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Jadi mari kita uh, membaca kembali uh, hadis-hadis yang menyebutkan tentang uh, ungkapan ataupun baca selawat untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik kita baca lafaz yang pertama. Okey, lafaz dalam riwayat ini daripada Abu Sa'id Al-Khudri kita akan jumpa perbezaan penyebutan abadika wa rasulika. Ha, kalau yang tadi, penyebutan an ummi. ummi. Ha, kali ini, ada penyebutan abadika wa rasulika. Okay. Kita mulakan membaca lafaz yang pertama. Allahumma salli ala Muhammadin abadika wa rasulika. كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. لفظ yang yang bersumberkan riwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri uh, tidak ditutup selawat itu dengan menyebut nama Allah Hamidun Majidun uh, ini berbeza dengan bentuk atau lafaz selawat yang telah kita baca sebelum ini baik kita teruskan uh, lafaz selawat yang kedua اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك ta'ala Ibrahim. Okay. Kita lanjutkan uh, bacaan salawat lafaz yang ketiga. Bentuk yang ketiga yang dipelajari oleh Abu Sayyid Al-Khudri bersama dengan para sahabat yang lain. Okay. Bagaimanakah lafaz yang ketiga? اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم

كما باركت على إبراهيم. كتاروaskan lafaz yang kelima. Okay, lafaz yang kelima berbunyi اللهم صل على محمد عبدك ورسول كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم مكة okay. tamatlah uh, lima, ada lima bentuk Uh, lafaz salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersumberkan daripada riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu okay. anhu. kita masih lagi berbaki satu lagi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat yang keenam yang pernah uh, mempelajari uh, lafaz salawat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat itu ialah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Okay. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ada hanya satu sahaja uh, bentuk salawat yang di Pelajari dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita bacakan bersama-sama. Semoga Allah memberikan rahmat, memberikan pengampunan, memberikan puji-pujian, memberikan Uh, apa kebaikan kepada kita kerana kita memulakan pagi jumaat kita dengan kita mengulang-ulangi bacaan salawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi so, wasallam. Kita baca sama-sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد Alhamdulillah. Ya, segala puji bagi Allah. Kita telah pun selesai uh, mengulangi kembali bentuk-bentuk uh, bentuk -bentuk salawat yang bersumberkan dari enam sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in. Baik, tuan-tuan puan-puan rahimani rahimakumullah. Sekarang untuk siri yang keenam kita akan uh, mendalami lagi pengertian apakah itu Hamidun Majid sebab selawat yang kita baca selawat Ibrahimiyah itu selalu kita jumpa perkataan uh, Hamidun Majid Hamidun Majid Hamidun Majid so apa itu Hamidun apa itu Hamidun insyaallah pagi ini kita akan sama-sama uh, apa memperincikan uh, semoga kita semua uh, semakin apa semakin seronok untuk mengulang-ulangi lafaz selawat dengan kefahaman menambahkan lagi rasa khusyuk kita ketika kita mengulangi bacaan selawat. Baik. Tuan-tuan dan -tuan, puan rahimani wa rahimakumullah uh, kita kupas terlebih dahulu apakah itu nama Allah Al-Hamidun. Okey, Hamid kalau kita lihat pada terjemahan iaitu Allah yang maha uh, yang maha apa yang maha terpuji itu dipanggil hamidun sebab itu kalau kita sebut perkataan memuji Allah kita akan sebut perkataan alhamdulillah uh, ada perkataan hamdu hamim dal jadi ia sangat dekat dengan nama Allah hamim ya dal hamidun jadi Allah ini dia maha, ter, maha terpuji. Okey. Terpujinya Allah ini dari sudut apa? Okey, Allah ni dia maha terpuji. Okey. Terpujinya Allah ini yang pertama, okey, yang pertama kita nak kita nak mendapatkan uh, uh, mendapatkan pengertian Allah yang maha terpuji. Tapi maha terpuji dari sudut apa? Okay. Yang pertama, Allah ni dia maha terpuji pada zatnya, pada nama-namanya, pada sifat-sifatnya, pada perbuatannya. Maknanya Allah Ta'ala ni tidak ada satu sudut pun Allah Ta'ala ni tak, tidak patut, tidak dipuji. Maksudnya Allah Taala ni dia maha terpuji tu dalam semua perkara. Nama-nama Allah semua ada kaitan dengan keterpujian. Ha, nama Allah ni bagus. Ha, nama Allah ini mulia. So pada nama Allah tu pun dah menunjukkan Allah ini maha terpuji. Ha, lepas patut Allah ni diberikan puji-pujian. Ha. kemudian pada sifat Allah. Ha, tidak ada sifat Allah yang tak layak untuk diberi pujian. Semua patut diberikan puji-pujian. Apa saja yang Allah lakukan, Allah memberi rezeki, patut diberikan puji-pujian. Apa sajalah yang Allah lakukan memang patut untuk diberikan puji-pujian. Ini adalah sudut yang pertama. Sebab itu, kita selalu mengulang-ulangi Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Baik. Sudut yang kedua, apakah yang dimaksudkan Allah itu yang maha terpuji? Allah Ta'ala ni, maha terpuji sudut yang kedua adalah merujuk kepada syariatnya. Maksudnya, apa sahaja yang Allah syariatkan, Islam ini adalah contohnya Allah datangkan Islam. Islam itu memang terpuji. Maksudnya Islam ini tidak ada yang buruk. Kenapa? Kerana yang bawa datang, yang buat ia adalah yang Maha terpuji. Jadi Maha terpujinya Allah ini pada syariatnya. Maha terpujinya Allah ini pada perintahnya. Apa saja yang Allah perintahkan semua itu mengandungi keterpujiannya Allah. Perintah Allah tidak ada yang zalim. Segala apa yang Allah wajibkan kita lakukan, semua patut diberikan puji-pujian. Okey, maha terpujinya Allah ini pada larangan. Apa saja yang Allah kata jangan, apa saja yang Allah larang kita, Allah haramkan kita lakukan. Semuanya patut diberikan puji-pujian. Tidak ada yang Allah larang ini yang seperti membawa maksud untuk menyusahkan kita ke apa yang Allah larang ini sebenarnya bukan nak susahkan kita. Tetapi apa yang Allah larang semuanya itu mengandungi puji-pujian kepada Allah. Begitu juga apa sahaja hukum hakam, apa sahaja hukum sama ada pada hukum yang Allah wajibkan ke, Allah haramkan ke, Allah haruskan ke, Allah Ta'ala makruhkan ke. Kan? Apa yang Allah sunatkan, semua itu tidak ada sedikit ruang untuk dicari kekurangan pada Allah. Nah, kalau macam kita manusia yang banyak kekurangan, mungkin kita suruh orang buat sesuatu tu macam tak kena pada surat itu. Mungkin kita ada zalim pada orang Mungkin kita ada ma'anaya orang uh, Mungkin kita tak adil pada orang Tapi tidak ada semua itu pada Allah uh, Sebab itulah Allah ini hamidun Jadi apabila kita baca salawat Yang kita doakan bagi Nabi SAW itu Kita letak di hujungnya Untuk mengatakan Allah ini hamidun Ini membawa maksud Rasul yang Allah utuskan semuanya ada kebaikan. Kerana apa? Kerana yang mengutuskan itu adalah Hamidun. Okay, Bagaimana dengan takdir kita? Tetap. Bagaimana dengan dengan uh, dengan kehidupan kita? Adakah kita nak kata Allah Taala ni Allah Ta'ala ni telah takdirkan kita dari sudut uh, kezaliman ke? Tidak ada. Sebab kalau orang faham Allah ni maha terpuji, dia tidak akan mempertikaikan. Dia tidak akan merasa uh, dia tidak akan merasa sangka buruk kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana apa? Kerana dia tu hamidun. Okay, siharap jelas untuk dua Uh, kupasan tersebut Lagi satu Kita boleh ambil Kenapa Allah Ta'ala ni Dia dikatakan Mahamidun Maha terpuji Ia juga Dinisbahkan kepada apa Dia merujuk Kenapa Allah Ta'ala terpuji Boleh kita katakan Sudut ketiga ni Maknanya Allah Ta'ala ni Tidak layak Tidak patut Untuk disandarkan Dinisbahkan apa sahaja yang buruk, apa sahaja yang lemah, apa sahaja yang kurang tak boleh disandarkan kepada Allah. Itulah juga sudut yang ketiga. Maknanya Allah Tuhan terpuji merujuk kepada Allah Taala ini tidak boleh dikaitkan dengan apa-apa sahaja perkara yang buruk, perkara yang keji, perkara yang kurang. Okey. Allah itu maha terpuji sudut yang keempat merujuk kepada Allah Taala ini okey mempunyai kelayakan Allah Taala ini berhak okey memuji sesiapa yang Allah hendak puji. Ha, itu juga masya-Allah tu terpuji. Allah Taala berhak layak patut untuk mengangkat, memilih sesiapa di kalangan manusia ini yang untuk disanjung manusia itu, sebagaimana Allah itu layak, Allah Taala itu berhak untuk dia mengangkat, menjadikan bagi Nabi saw itu sebagai penghulu kepada segala para nabi. Allah Taala ini dia berhak untuk memberikan uh, memberikan karamah kepada para wali ke uh, Allah Subhanahu Wa Taala ini dia berhak untuk memilih sesiapa sahaja untuk diberikan uh, kedudukan yang mulia. Okey, ini adalah sudut yang kelima untuk kita mengulas Allah Taala itu Maha terpuji. Maknanya ringkasan dia kesimpulan dia apa saja yang Allah buat apa saja yang Allah tetapkan Allah itu sendiri memang tidak ada sedikit pun tidak patut diberikan puji-pujian. Allah menjadikan siang, Allah patut dipuji. Allah mentakbir alam, Allah itu patut dipuji. Sebab itulah kita tiap-tiap kali baca fatihah, kita akan katakan Alhamdulillahi Alamin. Segala puji bagi Allah yang mentakbir sekalian alam. Allah memberikan kita sakit. Allah kena dipuji. Alhamdulillah. Allah menyempitkan rezeki kita. Allah Ta'ala tak ada sikit ruang pun untuk kita marahkan Tuhan. Allah Ta'ala itu, apabila Allah bagi kita kesepitan, kita Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sebab apa? Sebab Allah tu maha terpuji. Dia takkan buat, dia takkan aturkan perkara yang tak patut dipuji. Ha, nah, kalau macam kita dengan manusia, mungkin kita tak bersetuju manusia itu buat sesuatu. Betul tak? kita boleh tak bersetuju dengan bos kita. Kita boleh tak bersetuju dengan manusia lain. Pada pandangan orang lain, orang lain sokong. Pada pandangan orang lain, orang lain tak sokong. Sebab itu manusia. Manusia serba kekurangan. Tetapi Allah tidak ada yang tidak apa layak untuk tak diberikan puji-pujian. Okay. Allah satu ketika Allah memberikan kita kegembiraan. Allah itu patut diucapkan Alhamdulillah. Satu ketika Allah Ta'ala menyempitkan uh, fikiran kita. Kadang-kadang Allah Ta'ala memberikan kita ini tekanan. Maka tak boleh kita tak puji Tuhan. Tetap kita, kita kena katakan Alhamdulillah. Okay, moga-moga dengan nama ini kita semakin kenal Allah dan kita semakin cinta dan kasih kepada Allah Azza wa Jalla. Semoga kita boleh lalui hidup ini dengan penuh ketenangan. Allah nak berikan kita nikmat kita ucap alhamdulillah. Allah nak memberikan kita bentuk ujian musibah tetap kita katakan alhamdulillah. Kerana apa? Kerana Tuhan yang sama yang mendatangkan kedua-dua situasi tadi. Jadi moga-moga kita semakin jelas, semakin kita apa, uh, apa semakin kita dekat kepada Allah Subhanahu taala, hidup akan jadi tenang. Tenang ni maksudnya kita akan lalui dengan uh, lalui dalam keadaan kita bersangka baik dengan Tuhan ya apabila kita dapat mengenali nama-nama Allah antaranya Allah itu Hamidun. Baik. Eh uh, kepada perempuan, uh, apa sahabat-sahabat yang Allah rahmati, lagi ya Allah kasih sekalian, mari kita bincangkan pula. Apa kesan dia? Apa kesan, apa impak setelah kita kenal Allah itu sebagai Hamidun. Okey, tadi kita dah sebutlah sember sedikit. Okey, antara impak dia, kesan dia kalau kita dah kenal Allah, Allah itu hamidun. Tidak ada apa yang Allah buat itu tidak hamidun. Kan? Maka akan membawa kepada kita akan sentiasa memuji muji Allah Azza wa Jalla lah. Ha. Jadi, apabila kita tahu Allah itu hamidun, akan menyebabkan kita selalu akan ucapkan Alhamdulillah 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 tidak ada yang keluar daripada mulut kita lidah kita bahkan bergerak dalam hati kita melainkan kita akan mengucapkan segala puji bagi Allah segala puji bagi Allah segala puji bagi Allah kerana kita telah mengetahui sudut lima sudut Allah itu hami hami Tuan-tuan, saya kongsikan ada satu hadis dari Nabi SAW yang mana dalam riwayat hadis ini, Nabi mengatakan tidak ada sesuatu yang paling Allah suka daripada puji-pujian. Sebab itu Allah memuji dirinya sendiri. Baik, tuan-tuan, rahimani wa rahimakumullah. Apa kesan yang kedua? Ya, Kesan yang kedua, apabila kita tahu Allah ini hamidun, maka kita sedaya upaya akan tiru ha, seperti Allah. Tiru seperti Allah ni maksudnya, kalau Allah ni dia suka buat sesuatu yang baik, Allah suka, kerana Allah tu maha terpuji, maka kita kena cuba dalam hidup kita ni, kita usaha untuk memperbaiki perangai kita, supaya perangai kita ni, percakapan kita, peribadi kita, peribadi yang terpuji. Uh, itu yang para ulama bincang tentang sifat uh, mahmudah. Ah uh, ulama bincang ada sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, ada sifat yang mazmumah, sifat-sifat yang dikeji. Jadi setelah kita tahu Allah mempunyai nama, sifat dia yang terpuji, maka kita kena usaha untuk buat sesuatu yang mendapat puji-pujian dari Allah wa azza wa jalla. So kita kena ubah akhlak kita, perangai kita, buat perangai yang baik-baik, buat perangai yang mulia, jauhkan daripada perangai sifat perbuatan yang Allah cela. kalau Allah cela tu habis kita. Kalau Allah laknat habis kita. tapi kalau boleh kita nak buat amal, akhlak yang bukan kita cari pujian manusia, ya tidak. Tapi kita nak mencari pujian pada Allah. Kita kena buat amalan yang Allah suka, yang Allah cinta, yang kita akan dapat puji-pujian. Okay. Kesan yang ketiga, ya, impak yang ketiga, kalau kita tahu Allah ni maha terpuji, okay, maka kita kena sanjung. Uh, kita kena muliakan apa yang Allah muliakan. Maksudnya, kesan ketiga ni, kita tahu Allah tu maha terpuji pada hukum hakam dia, pada syariah dia, maka dia akan membawa kepada kita mengagungkan apa yang Allah agungkan. Faham tak? Kita memuliakan apa yang Allah muliakan. Apa yang Allah puji. Contoh, contoh, macam Al-Quranul Karim. Ha. Al-Quranul Karim ini, kalau kita belajar, Allah Ta'ala menyebutkan Al-Quranul Karim itu sifat Al-Quran itu apa? Ciri Al-Quran itu. Ha. Bukankah Allah Ta'ala kata Quran itu majid? Eh, bukakah? bukankah? Uh, buka, itu kita, kita pergi kepada majid. Ha, jadi kepada Hamid ini maksudnya, maksudnya kita, uh, maksudnya begini. Oh, buka, bukan. Bukan eh uh, yang ketiga ni maksudnya kita kita lakukan uh, okey itu yang kedua okey yang ketiga ni maksud dia yang ketiga ni adalah macam mana kita nak pastikan apa yang kita lakukan sentiasa di uh, sentiasa mendapat pujian Allah. Kalau kedua tadi tu maksudnya Uh, kita kena usahlah untuk ubah perangai kita, akhlak kita, sikap kita yang terpuji. Uh, semua orang tahu kalau orang itu pemurah disukai oleh orang. So kita jadi seorang yang pemurah. Tapi bukan buat kerana dapat puji-pujian, uh, bukan buat kebaikan kerana nak content, bukan buat sesuatu kerana nak follower. Uh, contoh, contoh. Okey. Perkara ketiga ni ialah apabila kita tahu Allah Taala ni dia maha terpuji dalam syariatnya, dalam hukum-hakamnya kan apa saja maka kita kena uh, kita kena berusaha juga untuk, untuk jadikan macam uh, kita kena dekatkan diri kita, kena mendalami Quran, kita kena mendalami hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab apa? Sebab dua sumber ini Menunjukkan kepada keterpujiannya Allah. Contoh kan, macam-macam daripada Al-Quran kita tahu ada hukum ini, kita tahu ada perintah ini, ada larangan ini. Jadi impak dia kita kena fahamkan Al-Quran. Kemudian kita kena mendampingi diri kita dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa sebab al-Quran itu adalah kata-kata dari Tuhan yang Maha terpuji betul tak jadi kalau kita baca Quran kita membaca uh, apa ayat-ayat kalam perkataan dari Allah yang Maha terpuji ha, macam mana diri kita kalau kita dekatkan diri kita kepada kalam daripada perkataan dari Allah yang Maha terpuji Begitu juga manusia yang pernah Allah utus yang memiliki sifat terpuji iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi namanya Muhammad yang terpuji atau begitu kata Ahmad. Jadi kita kena tirulah macam Nabi. Jadi nak tiru macam Nabi, kenapa Nabi dipanggil manusia yang terpuji? Kerana yang mengutuskan ia adalah dan Tuhan yang maha terpuji. Tentulah Nabi ini akan buat sesuatu dalam hidup dia yang mendapat puji-pujian dari Allah. justru itu kalau kita nak dapat nak dapatkan nak, nak nak nak, nak apa nak dapatkan puji-pujian dari Allah, maka kita kena dekatkan diri kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru itu kita baca selawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uh, selawat yang kita baca ni tuan-tuan ya, bagi buat pengetahuan tuan-tuan perempuan ya, yang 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 mengikut Uh, secara langsung di uh, Zoom ataupun yang mengikut secara langsung di FB page uh, saya juga sebenarnya bersiaran langsung di uh, aplikasi TikTok. Uh, jadi kalau ada banyak perkara yang saya ulang kit uh, saya sebenarnya meraikan uh, apa yang telah pun kita pelajari pada CCC yang lalu. Uh, jadi sahabat-sahabat uh, uh, yang ikut secara langsung di TikTok ini buat pengetahuan kami telah pun pagi ini adalah merupakan kupasan yang ke-6. Ha, maknanya sudah ada 5 kelas sebelum ini yang telah kita kupas tentang salawat. Ha, tentang salawat. Kita amalkan ya salawat yang diajarkan oleh lidah Nabi SAW kepada enam sahabat ini. Enam ha, sahabat ini menjadi perawi hadis. Jadi kalau kita amalkan salawat dari Nabi, siapa yang ajar salawat tu? Yang ajarkan salawat tu adalah Allah yang maha terpuji. Dalam salawat tu ada disebutkan Allah ini hamidun majidun. Kan? Jadi bayangkan, bertuahnya kita, kita dapat mengamalkan bacaan salawat yang diwahyukan oleh Allah yang maha terpuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terpuji kan dipindahkan disampaikan selawat itu kepada manusia yang dipuji oleh Allah iaitu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagaimanakah kedudukan kita kita membaca selawat daripada Tuhan yang Maha terpuji okey jadi kalau sesiapa yang tidak ada Uh, nota untuk lafaz selawat itu nanti uh, tolong tinggalkan uh, maklumat anda ataupun saya galakkan ya dan perempuan ikut di uh, boleh join Telegram okey Telegram Academy Tadabbur Malaysia. Ah ha, termasuk dekat Telegram tu nanti kita akan dapat nota-nota uh, yang telah disimpan Uh, di upload di dalam Google Drive okay. Ada sebarang persoalan InsyaAllah kita akan lanjutkan lagi Tapi pada minggu depan Kita nak kupas tentang nama Allah uh, Al-Majid pula uh, Kalau hari ini Hamid Maka minggu depan kita akan kupas nama Allah Yang Maha Mulia, Yang Maha Agung Nanti kita akan bincangkan Uh, bagaimanakah yang dikatakan Allah ini sebagai majidun iaitu yang maha yang, uh, apa yang maha mulia yang maha agung dan apakah implikasinya apakah kesannya kepada kita apabila kita dapat mengenali mendalami Allah itu adalah al-majid Ada soalan dekat FB ustaz ah uh, soalan apa tu kak soalan dia maknanya selawat jibril yang ramai sebarkan dengan lafaz sallallahu ala muhammad itu tak betul ke okey soalan adalah lafaz selawat uh, jibril Allah sallallahu ala Muhammad okey betul ke tak betul okey begini okey kalau kita belajar menerima fakta okey kalau kita kalau kalau kita nak kata betul tak betul kita mesti kena tahu parameternya macam mana nak tahu dia betul tak betul maka parameternya adalah ada tak sumber rujukan lafaz salawat jibril itu ha, maksud saya adalah kalau kita kata salawat jibril jibril malaikat ghaib jadi jibril adalah termasuk dalam alam raib, betul tak? Jadi, kita kena dapatkan terlebih dahulu. Macam mana kita boleh tahu salawat itu adalah salawat Jibril? soalannya. Macam mana kita boleh tahu salawat itu adalah salawat Jibril? Okay. Macam kita selalu sebutkan, ini salawat Ibrahimiyah. Macam mana kita boleh kata salawat itu salawat Ibrahimiyah? Ha, kita kata selawat Ibrahimiyah ini kerana dalam lafaz selawat itu ada disebutkan nama Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim. Betul tak? Ha, jadi kalau kita kata selawat itu adalah selawat Jibril, macam mana kita boleh tahu itu selawat yang Jibril baca? Kenapa namanya selawat Jibril? Sakat ha, okay. ni tuan-tuan tahu selawat, kenapa orang panggil dia selawat Jibril? kerana Jibril berselawat. Okey, dari surah Nas, okey, dari sudut ayat Quran surah Al-Ahzab ayat 56 memang jelas para malaikat berselawat. Okey, para malaikat semua berselawat. Okey. Cuma apabila kita spesifikkan selawat Jibril, mana kita tahu itu adalah lafaz selawat Jibril. Ha. nanti akan ada orang kata pula selawat Mikail Ha, nanti ada orang buat pula salawat Israfil. Kalau lah contoh eh, kalau ada kalau ada orang datang ataupun ada orang sampaikan, okey ini adalah salawat a uh, salawat Israfil. Tuan-tuan percaya tak? Tuan-tuan boleh terima tak? Maksudnya macam mana tuan-tuan nak menerima maklumat itu? Lepas ni akan ada orang pula kata, okey ini adalah salawat uh, Mikail. Ha. Sama tak konsep salawat Jibril? Jadi, kita boleh tanya balik. Macam mana awak boleh tahu itu salawat Mikail, itu salawat Jibril, itu salawat Israfil? <dessus> Betul tak? Ha. Yang pasti, para malaikat bersalawat. Itu pasti. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Itu pasti. Cuma apabila kita spesifikkan itu salawat Jibril. Ha, maka kita kena berhenti sekejap. Mak itu kita kena tanya. Bagaimana kita boleh tahu itu adalah salawat Jibril? Sedangkan Jibril termasuk dalam alam waib. Mana sumber dia? Ha, kalau macam kita baca salawat pagi ni, semuanya ada riwayat hadis, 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 hadis. Kalau nak sanad dia pun kita boleh sebut. Tapi cuba tanya balik kepada pihak-pihak yang mengajar salawat Jibril. Di mana rujukan dia? Dia dapat pada siapa? Kalau dia dapat, dia kata, kalau dia kata ia diajarkan oleh baginda Nabi SAW, kita mesti minta kepada beliau sanatnya. Mesti kita minta kepada beliau hadisnya. Kalau tiada jawapan, maka ia hanyalah apa ia hanyalah sandaran semata-mata kata selawat jibril kalau ada pun kena tengok pula hadis itu macam mana statusnya ah ha, setakat ni wallahu alam saya tak saya dengan ilmu yang sangat cetek ya bacaan yang sangat sedikit saya tak jumpa lagi dalam mana-mana hadis nabi yang sahih Uh, yang menyebutkan tentang adanya salawat Jibril. Jadi apabila tiada, tuan-tuan tahulah jawapan tu. Sama ada dia betul ke tak betul. Itu saja. Penyandaran ya, salawat itu kepada Jibril. Allahu a'lam. Itu dengan kadar ilmu saya yang sedikit ya. Saya tidak uh, mempertikaikan sesiapa ya kita tak layak untuk mempertikaikan orang yang uh, apa apa mempertikaikan apa pendapat orang lain cuma saya kalau bagi saya saya ada parameter dia macam tu. Uh, jadi kalau saya nak tahu ia benar tak benar ia mesti ada sandarannya. Jadi kalau tiada sandaran mungkin itu hanyalah uh, pendapat semata-mata. Wallahu taala alam. Kalau saya salah, saya silap, uh, tolong betulkan. Kerana tak semua saya sebut ini benar dan tak semua yang saya sebut itu salah. Uh, tapi kita belajar dalam dunia ilmu, mesti kena ada sandarannya. Mesti kena ada rujukannya. Okay. Wallahu ta'ala alam. Itu je jawapan pada saya. Okay. Ada pertanyaan lain, Tuan-Tuan Tuan -tuan, uh, uh, macam mana dengan uh, Selawat yang ada yang last kita baca dalam zikir pagi petang tu? Allahumma salli wa sallim ala nabiina Muhammad. Okay, uh, Selawat itu uh, sebenarnya adalah yang uh, Selawat yang di selawat yang diringkaskan. Sebab dia termasuk dalam bab zikir. Contohnya kita baca Allahumma salli wa sallim ala nabiina. Muhammad. Kalau ikutkan betul-betul, kita kena baca panjang lah. Betul tak? Kita kena baca panjang. Macam yang Nabi ajar tu. Tapi kerana nak jimatkan waktu, disebutkan Allahumma salli wa sallim ala Nabi Yina Muhammad. Okey. Dari sudut untuk amal, dia tiada uh, larangan apa-apa. Janji, ada penyebutan salawat, ada penyebutan ucapan salam ada salli dan juga salim boleh ha, di dibenarkan untuk kita mengucapkan Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad ha, tetapi kita tak bolehlah nak menyandarkan lafaz yang pendek tu lafaz daripada siapa ulama daripada siapa tak kita kata lafaz yang pendek tu salawat selawat mikail pula Wallahu a'lam yang tu. Tapi boleh untuk diba untuk dibaca. Sama juga macam kita duduk duduk bernasyid tu kan. Sallallahu <właści blues> ala sallallahu alaihi wasallam. Ha. Dari sudut makna betul lah kan sallallahu <Suluh> <grasp> <Suluh> ala Muhammad semoga selawat Allah taala itu disampaikan kepada Muhammad Ha, tetapi lebih elok kalau ada berbentuk doa. Ha berbentuk doa macam kalau kita baca ni kan ada Allahumma betul tak? Semua yang kita baca ada tak Allahumma? Allahumma Allahumma tu maksudnya ya Allah ya Allah Allahumma. Lepas tu kita perintah kepada Allah. Itu yang ada sali salawat ka Ha, so itu lebih baik. Ha, tapi yang ucapan dan nasyid itu sallallahu alaihi wasallam pun boleh untuk kita untuk kita ulang-ulang sebagai mengingatkan mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan selawat. Tetapi lebih elok kalau ada uh, seruan kepada Allah sebab kita nak doakan kita perlu menyuruh Allah. Ah uh, tu dalam doa ni dia lebih baik kalau kita menyebut nama Allah Rabbana wa Rabb kami, Rabbi wa Tuhan kami. Selawat yang Nabi ajar dia ada Allah khumma wahai Allah. Kita suruh Allah. Kerana apabila kita nak minta Allah doakan Nabi, agungkan Nabi kan, muliakan Nabi, berkati Nabi, maka kita mesti melalui keberkatan itu Allah yang patut bagi berkat. Allah lah yang boleh muliakan Nabi, betul tak? Allah yang boleh agungkan Nabi. Ha, maka cara dia beradab untuk doa tu, mulakanlah Allahumma wahai Tuhan. Ha, barik berkatilah salli salawatkanlah, telah pun kita kupas sebelum ini wallahu taala alam itu saja yang setakat yang uh, dapat saya jawab lah, jadi kalau ada jawapan lain tambahan tolong ya tolong kongsikan uh, mungkin apa yang saya ada ni uh, kurang jelas mungkin ada uh, pandangan lain jawapan lain yang lebih jelas kita boleh sama-sama ambil ambil manfaat wallahu taala alam okey ada soalan lain Adakah? Okay, kalau tiada, insyaAllah kita jumpa minggu depan 8.30 pagi Jumaat Siri yang ke-7 eh. Kita akan kupas nama Allah Al-Majidun InsyaAllah moga-moga ada manfaat eh, Pada kita semua Kalau ada mana-mana uh, kenyataan saya Yang boleh diperbetulkan Saya sangat alu-alukan ya Sangat alu-alukan untuk sebarang Pembetulan Okey. Uh, saya bersedia untuk uh, memperbaiki mana-mana jawapan yang salah insya-Allah. Baik, kita sudahi dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla anta astaghfiruka